إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي 1017 hikayat pemuda yang menjual dirinya. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya daripada Abdul Wahid bin Zaid yang berkata, suatu hari ketika kami di majlis dan telah bersiap-siap untuk pergi berjihad, dan telah saya perintahkan pada kawan-kawanku untuk siap keluar pada pagi hari Isnin, lalu ada di antara kami seorang yang membaca ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, Innallaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Kita tengok maksudnya di belakang 1021. Sungguhnya Allah telah membeli dari kaum mukminin jiwa dan harta mereka dengan dibayarnya syurga, dalam surah At-Taubah ayat 111. Tiba-tiba ada pemuda berusia 15 tahun yang baru ditinggal mati oleh ayahnya, anak yatim, dan telah menerima harta waris yang sangat banyak. Dia berkata, Ya Abdul Wahid, sungguh Allah telah membeli dari kaum mukminin jiwa dan harta mereka dan akan dibayar dengan syurga. Kata Abdul Wahid, ya, benar wahai kesayangan. Lalu ia berkata, Ya Abdul Wahid, saya bersaksikan kepadamu bahawa aku telah menjual diri dan hartaku untuk mendapat syurga. Maka saya katakan kepadanya, sesungguhnya tajamnya pedang itu berat dihadapi, dan kau masih anak-anak, dan saya khawatir kala-kala kamu tidak tabah, tidak sabar, sehingga tidak kuat melanjutkan penjualannya itu. Jawabnya kanak-kanak ini, wahai Abdul Wahid, saya menjual diri pada Allah dengan mendapat syurga lalu lemah. Saya persaksikan padamu sekali lagi bahawa aku telah menjual diriku kepada Allah. Maka kerana itulah kami berasa anak kecil dapat berbuat sedemikian. Dan kami tidak, maka pemuda itu segera menyedekahkan semua hartanya kecuali kuda dan pedang dan sekadar harta untuk bekalnya. Dan ketika telah tiba masa keberangkatan rombongan pergi perang, maka dialah yang pertama-tama yang tiba dan mengucapkan, Assalamualaikum ya Abdul Wahid. Jawabku, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah memberi keuntungan dalam jualanmu. Kemudian ketika dalam perjalanan, maka pemuda itu selalu puasa di waktu siang dan bangun sembahyang dan menjaga kami di waktu malam, dan melayani keperluan-keperluan kami di waktu siang. Bahkan ia merangkap memelihara ternak kami, sehingga sampailah kita ke perbatasan negeri Rom. Tiba-tiba pada satu hari datang tergesa-gesa sambil berseru, alangkah rinduku kepada Al-Ainana Al-Mardiyah, sehingga banyak orang menyangka mungkin ia terganggu saraf ingatan. Maka aku sambut, ya wahai kesayanganku, apakah itu Al-Aina Al-Mardiyah? Jawabnya, dia kata, saya tadi tertidur sebentar. Tiba-tiba saya mimpi ada orang datang kepadaku dan berkata, mari aku bawa engkau ke Al-Aina Al-Mardiyah. Dan dibawa ke satu kebun di tepi sungai yang airnya jernih.
segar, dan di sana banyak gadis-gadis cantik yang lengkap dengan perhiasan yang tidak dapat aku menggambarkannya. Dan ketika melihat padaku, mereka berasa gembira dan berkata, inilah suami Al-Aina Al-Mardiyah. Maka saya ucapkan, Assalamualaikunna, apakah di sini tempat Al-Aina Al-Mardiyah? Jawab mereka, kami hamba dan pelayan. Teruslah berjalan ke muka. Maka aku teruskan perjalanan, tiba-tiba bertemu dengan sungai susu yang tidak berubah. Rasanya di tengah-tengah kebun, di tengah-tengah taman itu, juga diliputi oleh gadis-gadis yang sangat cantik. Dan ketika mereka melihat aku, langsung berkata, demi Allah, itulah suami Al-Aina Al-Mardiyah telah pun tiba. Lalu saya ucapkan, Assalamualaikunna, apakah ada di antara kamu Al-Aina Al-Mardiyah? Jawab mereka, kami hanya budak dan pelayan-pelayan. Silakan maju terus. Tiba-tiba saya bertemu dengan sungai Anggur di satu lembah yang juga digunakan tempat bersuka-suka gadis-gadis yang cantik molek, sehingga lupa kepada kecantikan yang di belakang tadi. Saya pun mengucapkan, Assalamualaikunna, apakah ada pada kamu Al-Aina Al-Mardiyah? Jawab mereka, tidak, kami hanya budak dan pelayan. Terus jalan ke muka. Tiba-tiba aku bertemu dengan sungai madu dan kebun yang penuh dengan gadis-gadis yang bagaikan cahaya dalam kecantikan mereka. Maka saya ucapkan juga, Assalamualaikunna, apakah di sini ada Al-Aina Al-Mardiyah? Jawab mereka, ya wali Allah, kami hanya budak dan pelayannya. Tapi engkau terus maju ke muka. Dan ketika saya berjalan, tiba-tiba bertemu dengan khaymah dari pertama yang lubang, dan di muka khaymah itu ada gadis penjaga pintu yang sangat cantik dan lengkap dengan perhiasannya. Maka ketika itu ia melihat aku, ia gembira dan segera berseru, wahai Al-Aina Al-Mardiyah, inilah suamimu telah datang. Maka langsung aku mendekati ke khaymah itu. Tiba-tiba ia sedang duduk di atas tempat tidur emas yang bertaburkan permata yakut dan berlian. Dan ketika melihatnya, benar terpesona kerana kecantikannya. Maka ia menyambut aku dengan kalimah, marhaban bin Waliyir Rahman, sudah hampir dekat pertemuan kami. Maka langsung aku mendekapkannya. Tetapi ia berkata, sabar dahulu, belum masanya, sebab kamu masih hidup di dunia. Tetapi malam ini kamu berbuka puasa di sini, insya-Allah taala. Kemudian aku bangun daripada tidurku itu, wahai Abdul Wahid, dan rasa-rasa tidak sabar lagi. Abdul Wahid berkata, maka belum selesai ia melanjutkan ceritanya, tiba-tiba terlihat pasukan musuh. Maka kami pergi menyerangnya bersama-sama pemuda itu. Dan saya perhatikan ia telah membunuh 9 orang di kalangan kafir. Tiba-tiba ia pula terbunuh oleh senjata kafir. Maka segera saya pergi melihatnya, tiba-tiba tersenyum dengan berlumuran darah sehingga ia meninggal dunia. Sidang jemaah muslimin muslimat sekalian, menceritakan kalau tuan-tuan, bila kita buka dalam Quran, dalam surah At-Taubah, ya, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Inilah janji jaminan Allah kepada orang-orang yang berperang, yang mengorbankan harta mereka, nyawa mereka pada jalan Allah. Allah menjanjikan, Allah membeli jiwa orang-orang yang mukmin, mukminah, daripada nyawa mereka itu, harta mereka itu, bi anna lahumul jannah, dengan balasan syurga. Jadi kita diberikan cerita kisah seorang pemuda, anak yatim yang barunya bapaknya juga meninggal dalam peperangan. Tinggal anak mewarisi harta bapa. Kemudian harta itu digunakan pada fisabilillah. Jadi tuan-tuan yang ada dalam masjid ni, mudah-mudahan kita dapat beramal. Jikalah ibu bapa kita mati tinggal harta, harta tu tuan-tuan wakaflah pada jalan Allah, fisabilillah. Jika sayangkan ibu bapa, nah, jangan duk perhabis kat jalan yang membazir.
bagi kita nak buat surau, nak buat madrasah, nak buat rumah Allah ke, nak rumah anak yatim ke, apa sahaja jalan Allah bagilah. Kita dengar saja apa sahaja jalan Allah ni, kita untukkan. Ambil ni harta ni, arwah mak, arwah ayah, saya nak wakafkan untuk dia, jalan Allah. Maka tuan-tuan yang buat macam ni, maka tergolong di kalangan orang-orang yang membelanjakan harta pada jalan Allah. Satu saham yang kita buat pelaburan, yang untungnya berganda, tak akan putus-putus sehinggalah hari kiamat. Kalau kita tolonglah ibu bapa kita, kita pun dapat saham. Jadi anak ni, pemuda ni, dia pun belanjakan harta, yang tinggal bagi dia pedang, kuda dan sedikit untuk dia berbekal, digunakan pada dia. Maka dia pun mencari keredaan Allah, dia pergi bersama rombongan pergi perang. Itu kata Abdul Wahid, kamu ni kecil lagi, kanak-kanak kami bimbang kok kamu tak tahan kesabaran menghadapi. Dia kata, aku nak menjual diriku untuk Allah. Allah membeli, ya. Itu yang tajuk kata hikayat membeli, menjual diri itu. Innallaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Jadi dia menjual diri dia untuk Allah. Allah membeli. Maka dia sebelum Allah membeli, Allah mengambil dia kembali ke alam yang baqa. Maka dalam cerita ni, menurut apa yang kita baca tadi, dia tertidur, dalam mimpinya datanglah satu riwayat menceritakan dalam mimpi itu dia dibawa dalam satu perjalanan. Perjalanan dia bertemu dengan nak mencari al-aina al-mardiyah. Al-aina, mataku, al-mardiyah, yang mendapat keredaan Allah, ya? Cahaya mataku yang mendapat keredaan Allah. Jadi dia berjalan dalam mimpi daripada satu kebun ke satu kebun, daripada ianya bertemu dengan satu kebun yang airnya jernih, dia kata. Kemudian dalam taman tu pula adanya pula telaga, adanya pula bertemu dengan susu, telaga madu. Jadi sampailah ke peringkat bertemu dengan gadis-gadis yang cantik. Ada pula kebun-kebun anggur, bersuka-suka dia dengan gadis yang cantik, tengok cantik. Dan dia berjalan, bertanya dalam mimpi itu, adakah kamu al-aina al-mardiyah? Kata mereka, bukan, kami pelayan-pelayan. Siapa dia pelayan, tuan? Yang Quran disebut wildan, bidadari Allah. Bidadari Allah. Jadi bidadari Allah ni, dia tanya al-aina al-mardiyah, dia kata bukan, kami pelayan-pelayan. Duk cari sampailah bertemu dengan satu khemah. Maka dalam khemah inilah dia bertemu di muka khemah seorang penjaga, orang tua, seorang yang menjaga di pintu khemah ini. Maka dia bertanya, adakah bertemu dengan al-aina al-mardiyah? Inilah, kata dia, inilah suami kamu telah datang. Ini dalam mimpi ni, telah datang. Maka disambut, marhaban bin waliyir rahman, selamat datang wahai di kalangan orang yang mendapat kasih sayang Allah. Maka hampir pertemuan kami, hampir nak dipeluknya. Maka dia kata, sabar wahai apa nama, belum tiba masanya lagi, kamu masih hidup di dunia. Ini kita nak cerita, tuan-tuan, kelebihan yang disebut dalam ni, orang yang mati syahid fisabilillah mendapat balasan syurga. Itu yang ni, kalau kita baca dalam Al-Quran tafsiran ayat ni 111 ni, dia panjang ceritalah. Jadi nak ambil ceritanya bahawa Tuhan membeli jiwa orang-orang mukmin yang berjuang fisabilillah. Apa Tuhan balasnya? Dibalas dengan syurga, yang dia mendapatkan isteri yang cantik. Dalam syurga itu dinamakan al-aina al-mardiyah, cahaya mataku yang mendapat keredaan Allah. Jadi ketika dia bertemu, dia kata, aku nak mendekapnya. Dia kata, sabar, belum masanya, kamu masih hidup di dunia.
Tetapi jangan risau, malam ini kamu akan berbuka puasa di sini. Bidadari dah beritahu dah, malam ini kamu akan berbuka puasa di sini. Anda faham tuan-tuan ni? Berbuka puasa. Ini yang orang-orang kita hari ni boleh, dia kata buka puasa waktu siang, dia kata jimat dengan isteri, dia kata kan, bulan puasa boleh jimat dengan isteri, buka puasa. Baca kitab mana? Jangan duk cari pasal. Yang ni buka puasa dengan bidadari Allah. Mana kamu akan dapat bermalam jadi pengantin dengan dia, berbuka puasa. Buka puasa ni dapat bersama dengan dia lah. Itu maksud dia. Malam ni, maka apa yang disebut oleh bidadari tadi, maka dia terkorban sebagai syuhada fi sabilillah. Dia berjaya membunuh 9 orang di kalangan kufar, kemudian senjata musuh menusuk ke tubuhnya, maka dia gugur sebagai syuhada, pemuda yang paling muda mati dalam fi sabilillah. Lalu Allah membeli jiwa raganya, pengorbanannya, hartanya, nyawanya, bi anna lahumul jannah, masuklah dalam syurga, bertemulah dengan ni al-aina al-mardiyah, bidadari Allah. Cantiknya bidadari Allah, tuan-tuan. Jika ditunjukkan sepuntung jarinya kepada ahli dunia, kata Nabi, pengsan mati terus. Tu cantik bidadari Allah. Bukan macam kita manusia ni atas dunia. Hak manusia atas dunia ni pun kita berebut setengah mati, sampai kita sanggup melakukan segala jenis perbuatan bagi nak mendapatkan seorang wanita. Padahal dunia je pun, ad-dunya la'ibun wa lahwun, tak ada apa, senda gurau, tempat main-main je. Tapi yang kekal, pemuda ini membeli, menjual dirinya dengan Allah, maka Allah membeli jiwa raganya, hartanya, maka dibalas dengan syurga. Itulah kematian dia sebagai syuhada, maka diberikan balasan masuk syurga, dapat beristerikan bidadari. Itu bidadari kata, sabar, malam ni kamu akan berbuka puasa di sini. Jadi itu tuan-tuan ya, mudah-mudahan kita pun mengambil contoh tauladan daripada cerita ni. Tu saya kata tadi, jika tuan-tuan ada ibu bapa tinggalkan harta wang ringgit, kita wakafkan harta tersebut untuk fi sabilillah, maka sama dengan kita, pemuda ni mengorbankan jiwa dia untuk jalan Allah. Ibu bapa kita pun hidup dalam keselesaan di alam kubur mereka, dan dibangkitkan di akhirat besok mendapat saham yang tak putus-putus, selagi mana harta itu digunakan oleh orang yang hidup di atas dunia ini. Jadi inilah pelaburan kita, tuan-tuan ya. Betapa indah orang yang mendapat janji Allah, dibelinya Tuhan, dia menjual dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Sambung hikayat Juraj pada Dr. sambung insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.